Nama saya KT Chin, pengarah urusan My Miracle Sdn Bhd yang ditubuhkan pada tahun 2020. Aktiviti utama My Miracle ialah penghasilan suplemen kesihatan iaitu postbiotik yang melalui penapaian bioreactor di sini. Kami kenali postbiotik sebagai generasi kelima atau biotik 5G selepas probiotik, antibiotik, prebiotik dan parabiotik. Kelebihan postbiotik ialah tanpa mempunyai bakteria hidup, ia boleh memberi manfaat kesihatan yang terselah. Kebanyakan syarikat di luar menggunakan bakteria yang diimport, harganya mahal dan sumbernya mungkin daripada haiwan, tubuhan najis yang tidak disahkan. Manakala My Miracle menggunakan bakteria yang diekstrak daripada makanan turun-temurun yang diyakin halal seperti tapai ubi, ikan rebus, tempe dan lain-lainnya. Dan hasil penyelidikan selama 20 lebih tahun, 2 paten telah didaftar di 9 buah negara dan kapasiti kami sebanyak 3,000 liter sehari merupakan satu-satunya kilang yang terbesar di Malaysia dan di Asia Tenggara. Kami telah berjaya mengkomersialkan postbiotik secara besar-besaran dan melalui program Bioeconomy Corporation, Bio-Based Accelerator dan bimbingan daripada Bioeconomy Corporation, kami telah mendapat status BioNexus pada tahun 2022. My Miracle, Malaysia Miracle. Kita nak membawa ciptaan Malaysia sebagai satu miracle kepada dunia. That's why we name the company, our product, My Miracle. Sebenarnya My itu Malaysia. Malaysia Miracle.